Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid. Apa khabar semua? Cikgu harap semua dalam keadaan sihat dan baik-baik sahaja. Sebelum cikgu meneruskan pembelajaran kita, izinkan cikgu memperkenalkan diri. Saya, Cikgu Saizatul Suryani binti Ramli dari SMK Taman Melawati, Selangor. Tapi, murid-murid boleh mengenali cikgu sebagai Cikgu Saiza saja, okey? Pada hari ini, cikgu akan menerangkan bab 9 Kimia Industri bagi subtopik 9.2 Kaca dan Seramik dan 9.3 iaitu Polimer. Sebelum kita memulakan sesi pembelajaran pada hari ini, diharap semua murid telah bersedia dengan alat tulis, buku nota dan juga buku teks sains tingkatan 4. Jika semua murid sudah bersedia, mari kita mulakan sesi pembelajaran kita pada hari ini. Terdapat 5 objektif pembelajaran untuk subtopik pada kali ini yang harus murid-murid kuasai, iaitu pada akhir pembelajaran, murid dapat menerangkan komponen kaca dan seramik. Murid juga dapat memberikan contoh aplikasi kaca dan seramik. Murid dapat mewajarkan kesesuaian penggunaan kaca dan seramik dalam kehidupan seharian. Murid dapat menerangkan polimer semula jadi dan polimer sintetik. Dan seterusnya, murid dapat menerangkan proses pempolimeran penambahan. Cuba perhatikan kawasan rumah murid-murid. Adakah objek seperti kaca dan seramik ada di dalam rumah murid-murid? Betul, murid-murid. Ada tingkap rumah diperbuat daripada kaca dan ada juga pasu bunga diperbuat daripada seramik. Baiklah, sebelum cikgu menerangkan lebih lanjut, cuba murid perhatikan gambar yang telah cikgu sediakan. Betul. Murid-murid, ini adalah pasir. Untuk makluman murid-murid, kaca diperbuat daripada silika. Tahukah murid-murid apakah itu silika? Silika adalah sebatian yang mengandungi silikon dioksida dan wujud secara semula jadi di dalam pasir. Bagaimana pula agaknya silika boleh dibentuk menjadi kaca? Cuba murid-murid fikirkan. Ya, silika tulen yang terdapat dalam pasir akan dileburkan pada suhu yang sangat tinggi sekitar 1500 darjah Celsius sehingga ia menjadi cecair dan akan dibentuk menjadi kaca. Mari murid-murid kita lihat sama-sama contoh-contoh jenis kaca dalam subtopik ini. Antara contoh-contoh jenis kaca ialah kaca silika terlakur, kaca soda kapur, kaca borosilikat dan juga kaca plumber. Sebelum cikgu memerihalkan dengan lebih lanjut tentang jenis-jenis kaca ini, mari kita perhatikan jadual yang telah cikgu sediakan. Untuk pengetahuan murid-murid, kaca silika terlakur terdiri daripada silika sahaja. Kaca ini tahan haba dan lengai terhadap bahan kimia. Kaca soda kapur pula, komposisinya terdiri daripada silika, kalsium karbonat dan natrium karbonat. Takat lebur bagi kaca ini rendah dan kaca ini mudah dibentuk. Bagi kaca borosilikat, kaca ini terdiri daripada silika, boron oksida dan natrium oksida dan juga aluminium oksida. Ciri-cirinya sangat tahan terhadap haba, bahan kimia berbanding dengan kaca soda kapur. Kaca plumbum terdiri daripada komposisi silika, plumbum 2 oksida dan juga natrium oksida. Kaca ini mempunyai takat lebur yang rendah dan mempunyai indeks biasan yang tinggi. Sekarang, cikgu rasa murid-murid sudah jelas tentang komponen dalam kaca.
Jom kita teruskan dengan bahan seramik. Lihat gambar ini, murid-murid. Bolehkah murid nyatakan nama objek ini? Ini adalah Labu Sayong. Perusahaan Labu Sayong sangat terkenal di Kuala Kangsar. Tahukah murid-murid, Labu Sayong adalah salah satu contoh seramik? Untuk makluman murid-murid, seramik terdiri daripada bahan bukan logam yang terbentuk hasil daripada tindakan haba pada suhu yang sangat tinggi. Seramik diperbuat daripada tanah liat. Komponen utama dalam tanah liat ialah aluminium silik. Seramik merupakan bahan yang tahan haba dan tahan pada tekanan yang tinggi. Sangat keras, rapuh, lengai terhadap bahan kimia dan tidak berkarat. Selain itu, seramik juga merupakan penebat haba dan elektrik yang baik. Baiklah, murid-murid. Kita telah pelajari tentang ciri-ciri kaca dan seramik. Oleh itu, saya yakin murid-murid telah ketahui bahawa kaca dan seramik sesuai digunakan untuk menghasilkan pelbagai jenis barangan untuk kegunaan dalam kehidupan seharian kita. Sekarang, kita lihat pula aplikasi kaca dan seramik dalam kehidupan seharian. Jom! Rajah menunjukkan radas makmal. Contoh yang ditunjukkan adalah bikar dan kelalangkun. Radas ini diperbuat daripada kaca borosilikat kerana mempunyai ketahanan haba dan bahan kimia yang tinggi. Penutup kaca mentol juga diperbuat daripada kaca soda kapur kerana cirinya yang tahan haba dan mudah dibentuk. Selain itu, tingkap kaca LUT sinar akan membenarkan cahaya masuk ke dalam rumah kita. Disebabkan cirinya, kita boleh melihat pemandangan di luar rumah walaupun tingkap tertutup. Baiklah, murid-murid. Sekarang, kita lihat pula aplikasi seramik dalam kehidupan seharian kita. Mari kita lihat rajah yang disediakan. Murid-murid mesti pernah lihat mangkuk-mangkuk ini, kan? Cantik, kan? Ya, murid-murid. Mangkuk ini diperbuat daripada seramik kerana cirinya yang tahan haba dan tidak mudah terkakis. Oleh itu, sesuailah mangkuk ini digunakan untuk mengisi makanan. Ini pula jubin seramik. Jubin ini juga digunakan sebagai lantai kerana cirinya yang berkilau dan lantai akan kelihatan bersih dan cantik. Lihat rajah ini, murid-murid. Bolehkah murid teka apakah ini? Ya, ini adalah gigi palsu. Seramik digunakan dalam pembuatan gigi palsu kerana ciri seramik ini yang kuat serta lengai terhadap bahan kimia. Oleh itu, pelbagai barangan kaca dan seramik telah dihasilkan melalui perusahaan untuk kegunaan kita dalam kehidupan seharian. Sekarang, cikgu percaya murid-murid telah jelas tentang pembelajaran kita pada hari ini. Jadi, cikgu telah sediakan beberapa soalan untuk murid-murid sebagai uji minda tentang subtopik kaca dan seramik. Sebelum itu, cikgu sarankan murid-murid membaca dan fahamkan soalan yang diberikan dan barulah murid menulis jawapan yang betul. Mari kita lihat soalan yang pertama. Sebatian manakah digunakan dalam pembuatan kaca? A. Silika, B. Kapur, C. Aluminium atau D. Ferum 2 oksida. Ya, betul. Jawapannya A, iaitu silika.
Seterusnya, soalan yang kedua. Seramik sesuai dalam pembuatan pasu bunga. Apakah ciri pasu bunga ini? A. Penebat elektrik yang baik. B. Penebat haba yang baik. C. Kuat dan keras. Atau D. Bersifat lengai. Untuk soalan ini, jawapannya adalah C. Pasu bunga bersifat kuat dan keras. Rajah di skrin menunjukkan sebuah prisma kaca. Ini menunjukkan prisma mempunyai indeks biasan yang tinggi. Jenis kaca yang manakah sesuai digunakan untuk membuat prisma kaca? A. Kaca silika terlakur. B. Kaca soda kapur. C. Kaca splambum. Atau D. Kaca borosilikat. Dari pembelajaran kita tadi, kaca plumber mempunyai indeks biasan yang sangat tinggi. Oleh itu, jawapannya ialah C. Seterusnya, soalan adalah dalam bentuk struktur. Rajah menunjukkan radas makmal yang diperbuat daripada kaca. Adakah kaca yang digunakan untuk membuat radas ini sesuai digunakan untuk bekas minuman? Wajarkan jawapan anda. Untuk soalan ini, murid-murid hendaklah menjawab sama ada sesuai atau tidak dan memberikan alasan yang sesuai. Murid diberikan 1 minit untuk menjawab soalan ini bermula sekarang. Sekarang, kita bincangkan jawapan bagi soalan ini. Jawapannya adalah ya, sesuai. Ini disebabkan kaca mempunyai ketahanan yang sangat tinggi terhadap haba. Bagus, murid-murid. Kamu semua berjaya menjawab soalan-soalan dari subtopik kaca dan seramik dengan baik sekali. Sekarang, mari kita sambung pembelajaran kita dengan subtopik seterusnya iaitu polimer. Mari kita lihat sama-sama rajah yang telah cikgu sediakan. Tahukah murid-murid, semua barangan yang ditunjukkan pada rajah ini diperbuat daripada polimer? Ya, murid-murid. Ini adalah contoh-contoh barangan yang diperbuat daripada polimer. Apakah polimer? Polimer ialah molekul besar berbentuk rantai yang terdiri daripada gabungan unit molekul kecil. Unit-unit molekul kecil yang membentuk polimer dikenali sebagai monomer. Maka, gabungan monomer-monomer ini akan membentuk polimer. Untuk makluman murid-murid, polimer dapat dikelaskan kepada polimer semula jadi dan polimer sintetik. Tahukah murid-murid apakah perbezaan antara polimer semula jadi dan polimer sintetik? Mari kita sama-sama lihat perbezaan kedua-dua polimer ini. Polimer semula jadi ialah polimer yang wujud secara semula jadi. Antara contoh polimer semula jadi ialah kanji, protein dan juga getah asli. Polimer sintetik pula tidak wujud secara semula jadi. Polimer sintetik ialah polimer buatan manusia yang menggunakan bahan kimia. Antara contoh polimer sintetik ialah polietena, polistirena, perspek dan getah sintetik. Sekarang, mari kita lihat satu persatu contoh polimer semula jadi, monomer dan kegunaannya. Polimer semula jadi bagi kanji terdiri daripada monomer glukosa. Kegunaan kanji adalah untuk memberikan tenaga. Bagi polimer semula jadi protein, monomernya adalah asid amino.
Polimer ini digunakan untuk membina sel dan juga tisu badan. Polimer semula jadi seterusnya adalah getah asli yang terdiri daripada monomer isoprena. Polimer ini digunakan untuk membuat produk berasaskan getah seperti belon dan getah pengikat. Oleh itu, cikgu harap murid-murid telah jelas tentang polimer semula jadi. Jom kita lihat pula tentang contoh-contoh polimer sintetik, monomernya serta kegunaannya. Contoh yang pertama adalah polietena. Monomer bagi polietena adalah etena. Ia digunakan dalam pembuatan botol plastik, beg plastik dan juga baldi. Seterusnya adalah polistirena. Monomernya adalah stirena. Polimer sintetik ini digunakan dalam membuat bekas pembungkusan peralatan elektrik. Perspek pula terdiri daripada monomer metil metakrilat. Perspek ini digunakan dalam pembuatan cermin pesawat dan juga tingkap kenderaan. Bagi getah sintetik, monomernya adalah neoprena. Getah sintetik digunakan dalam membuat sarung tangan, tayar kereta dan juga tapak kasut. Murid-murid, mesti kamu semua tertanya-tanya bagaimana pula monomer-monomer membentuk polimer, kan? Ya, murid-murid, terdapat proses yang membentuk rantaian polimer. Polimer dihasilkan melalui proses pempolimeran. Proses pempolimeran ialah proses pencantuman monomer melalui pembentukan ikatan kimia untuk menghasilkan polimer yang bermolekul besar berbentuk rantai. Agak-agaknya kan murid, bolehkah polimer menjadi monomer semula? Bagus murid-murid. Molekul polimer berbentuk rantai boleh dipisahkan kepada monomer-monomernya melalui tindak balas kimia. Proses ini dinamakan proses penyah polimeran. Murid-murid, ingat lagi contoh polimer iaitu polietena yang cikgu telah terangkan sebentar tadi. Untuk pengetahuan murid-murid, polietena ialah contoh polimer yang dihasilkan melalui proses pempolimeran penambahan daripada monomernya iaitu etena. Apakah pula pempolimeran penambahan ini ya? Murid-murid, pempolimeran penambahan adalah proses pempolimeran yang melibatkan monomer jenis yang sama dengan pemecahan ikatan ganda dua menjadi ikatan tunggal. Sekarang, cikgu percaya murid-murid telah jelas tentang pembelajaran subtopik polimer. Jadi, mari kita uji kefahaman untuk subtopik ini. Mari sama-sama kita lihat soalan yang pertama. Soalan A, nyatakan perbezaan polimer semula jadi dan polimer sintetik. B, berikan dua contoh bagi polimer semula jadi dan polimer sintetik. Murid diberikan masa selama 30 saat untuk menjawab soalan ini. Sekarang, kita bincangkan jawapan bagi soalan ini. Jawapan bagi soalan A ialah polimer semula jadi dihasilkan daripada bahan semula jadi manakala polimer sintetik dihasilkan daripada tindak balas kimia. Seterusnya bagi soalan B, antara pilihan jawapan yang boleh diterima adalah seperti berikut. Bagi contoh polimer semula jadi adalah
getah asli, protein dan karbohidrat. Contoh bagi polimer sintetik ialah polietena, polistirena dan perspek. Seterusnya soalan yang kedua. Perspek adalah polimer sintetik. Selain daripada pembuatan cermin kapal terbang, apakah contoh lain kegunaan polimer perspek? Murid boleh menjawab dalam masa 30 saat bermula sekarang. Jawapan bagi kegunaan perspek ialah membuat tingkap kenderaan dan cermin mata. Soalan yang ketiga. Rajah menunjukkan suatu proses tindak balas kimia. Namakan proses bagi X dan Y. Ya, murid-murid, tepat sekali. Jawapannya, X adalah pempolimeran, Y adalah penyah polimeran. Soalan seterusnya. Padankan pasangan polimer semula jadi dengan monomernya. A. Protein, B. Kanji, C. Selulosa dan D. Getah asli. Sekarang kita bincangkan jawapannya. Monomer bagi protein adalah asid amino. Kanji pula, monomernya adalah glukosa. Seterusnya, selulosa. Monomernya adalah glukosa. Dan bagi getah asli, monomernya adalah isoprena. Bagus, murid-murid. Kamu semua telah berjaya menjawab dengan baik sekali. Kita sudah tahu tingkap kapal terbang diperbuat daripada perspek. Mengapakah perspek menjadi pilihan dalam pembuatan tingkap kapal terbang? Ini adalah kerana perspek lebih ringan dan tahan terhadap perubahan tekanan. Soalan seterusnya. Padankan pasangan polimer sintetik dengan monomernya. A. Getah sintetik, B. Polietena, C. Polistirena dan D. Perspek. Murid-murid diberi masa 30 saat untuk menjawab soalan ini. Sekarang, kita bincangkan jawapannya. Monomer bagi getah sintetik adalah neoprena. Polietena pula, monomernya adalah etena. Seterusnya, polistirena. Monomernya adalah stirena. Dan polimer perspek, monomernya adalah metal metakrilat. Seterusnya, soalan yang terakhir. Berikan contoh kegunaan polistirena dan polietena. Jawapan bagi soalan ini ialah polistirena digunakan sebagai bekas bungkusan makanan dan juga peralatan elektrik. Polietena pula digunakan dalam pembuatan botol plastik, beg plastik dan plastik. Oleh itu, kita dapat merumuskan pembelajaran kita pada hari ini. Antaranya ialah komponen kaca terdiri daripada silika. Seramik diperbuat daripada tanah liat di mana komponennya tanah liat adalah aluminium silikat. Pelbagai barangan kaca dan seramik digunakan dalam kehidupan seharian. Polimer semula jadi adalah polimer yang wujud secara semula jadi, manakala polimer sintetik adalah polimer buatan manusia. Pempolimeran penambahan melibatkan monomer jenis yang sama dengan pemecahan ikatan ganda dua menjadi ikatan tunggal. Sampai di sini sahaja pembelajaran kita pada hari ini bersama saya, Cikgu Saiza. Cikgu harap murid-murid lebih memahami dan jelas tentang subtopik kaca dan seramik serta polimer. Semoga ia bermanfaat dan selamat belajar, murid-murid.
Ingat, hashtag sains itu mudah. Semoga kita berjumpa lagi di lain hari. Bye!